Sejarah Ortodoks. Gereja Kristian Ortodoks Timur atau Kristian Ortodoks adalah salah satu mazhab dalam agama Kristian. Ia merupakan kedua terbesar di dunia selepas Gereja Roman Katolik. Terdapat kira-kira 300 juta penganut Kristian Ortodoks di seluruh dunia dan kebanyakan mereka tinggal di Rusia, Greece, Eropah Timur dan Timur Tengah. Istilah Ortodoks diterjemahkan daripada perkataan Greek yang bermaksud mempercayai dengan betul atau memuliakan Tuhan dengan betul. Istilah Ortodoks adalah daripada adjektif orthos yang bermaksud benar dan kata kerja dokio yang bermaksud saya percaya atau kata nama doxa yang bermaksud mulia. Ortodoks digunapakai oleh gereja bagi membezakannya dengan mazhab Kristian yang lain. Penganut Kristian Ortodoks melakukan ibadah mengikut ritual dari pengaruh gereja Byzantine. Selama 1000 tahun selepas agama Kristian diasaskan, 5 wilayah iaitu Jerusalem, Alexandria, Antioch, Rome dan Constantinople mengikuti ajaran Kristian yang sama. What do you call Eastern Orthodox? Eastern Orthodox. Number two, we have Oriental Orthodox. Oriental Orthodox. Okay? Two families lives within that family. So in the Eastern Orthodox, you have the Greek, and then you have the Slavonic. Slavonic, three. Russia, Czechoslovakia, Romania, those are Slavonic is a language they use, so Slavonic language culture. Yang apa yang kata kita kata the Eastern European countries, Eastern European countries. So these are from the Eastern tradition. So from the Oriental tradition, we have Coptic. Coptic ini di Mesir, ya? So the difference is this. So this is one structure. This is the other structure. So you know, Greek and Slavonic churches also. The Greek means like Constantinople. They are very Greek empire lah. They punya tradisi. So they pun ada kind of imperial structure. Yang dari Oriental itu different. The Oriental churches are actually from the desert, from monastic community, different spirituality language. What is the language that is used? Language that is used here, first of all, Latin. You know Latin, isn't it? Latin. So dari Latin aja English language. This is the mother language of European language, Latin. Okay. Di sini memang Greek dengan like Russian ke Romanian ke semua dari ini Slavonic, Russian, Romanian. Sekarang Ukraine punya war di sini orang Russia ada gereja besar di sana. Russia, Ukraine ada gereja. Semua dari sini Eastern Orthodox. We are Oriental Orthodox. Di Mesir dia digunakan Coptic language. Di Persia dia use Farsi, dia use Persian language. Or East Syriac. Di Syria dia gunakan Syriac language. You know, Ethiopia the same also. India use Indian language. Also they use Syriac. Because tradisi dari Syriac. So macam gereja kita panggil Orthodox Syrian Church. Or Malankara Orthodox Syrian Church. Tapi kita orang bukan Syrian. Kita dari tradition dari Syrian. Also, is a very old language. Syrian dari sama dengan Syrian yang Syrian ialah Aramaik. Aramaik ialah bahasa spoken language, bertutur saja.
dia gunakan hurufnya macam Syriac. Macam Aramaic is something spoken language lah. Wasn't spoken language. This is the language that was used by Jesus Christ lah. Spoken language. So sebab itu dalam ibadat kita, kita masih gunakan some portion of Syriac. Sebab it's very ancient language. Kita boleh melihat banyak gereja Ortodoks Timur mengambil pakai gelaran kebangsaan seperti Ortodoks Yunani, Ortodoks Rusia, Ortodoks Romania, Ortodoks Serbia dan Ortodoks Syrian. Gelaran ini berfungsi membezakan bahasa dan uskup mana yang diikuti oleh jemaah tertentu. Jemaah gereja selalunya bersatu dalam kepercayaan tanpa mengira kerakyatan. Antara cabang mazhab dalam Kristian Ortodoks ialah Ortodoks Syrian, Ortodoks Syrian Cathedral of Saint Mary de Theotokos adalah sebuah gereja Ortodoks Syrian yang bertempat di Kuala Lumpur. Sejarah gereja ini bermula sebelum zaman kemerdekaan lagi. Ia bermula apabila berakhirnya Perang Dunia Pertama pada kira-kira tahun 1918. Beberapa orang lelaki muda Kristian Syria yang berpendidikan Inggeris di Travancore dan Cochin bersemangat mengembara untuk menerokai bahagian lain di India, Afrika, England dan Amerika. Sebahagian daripada mereka menyeberangi Lautan Hindi ke Tanah Melayu dan Singapura yang pada ketika itu berada di bawah pemerintahan penjajah British. Oleh yang demikian, menjelang akhir 1920-an, terdapat sejumlah besar lelaki dan wanita Kristian Ortodoks Syria berada di dalam dan sekitar Kuala Lumpur, berkumpul secara tetap pada pagi Ahad di YMCA, Young Men's Christian Association, Kuala Lumpur. Ini akhirnya membawa kepada pendaftaran rasmi kumpulan itu sebagai Kesatuan Kristian Syria Jacobite di bawah Pendaftar Pertubuhan Malaya pada tahun 1932. Pada tahun 1949, Rev. P.K. Abraham telah dihantar menjadi pembimbing berkenaan aktiviti keagamaan dan kerohanian. Pada masa itu, fahaman ini telah berkembang dengan ketara dan dengan itu datang keperluan yang lebih mendesak untuk menyediakan tempat ibadah yang sesuai. Penyerahan telah dibuat oleh Kesatuan Kristian Syria kepada Kerajaan Negeri Selangor untuk sebidang tanah untuk mendirikan bangunan gereja yang menyebabkan Sultan Selangor bermurah hati menganugerahkan sebidang tanah di Brickfields untuk selama-lamanya. Selepas itu, paderi-paderi lain mengikuti jejak Rev. P.K. Abraham yang meneruskan usaha gigih dalam mengumpul dana bagi mendirikan bangunan gereja. Perkhidmatan pertama telah dijalankan pada 5 Ogos 1956 dan perkhidmatan penyucian gereja telah dijalankan pada 6 April 1958 oleh Yang Mulia Matthews Mar Athanasius atas nama Saint Mary. Hari Paroki adalah hari di mana orang-orang Kristian memohon orang alim untuk mendoakan mereka kepada Tuhan. Hari paroki diadakan pada 15 Ogos setiap tahun bagi memperingati Saint Mary. Gereja di Malaysia menjadi gereja Ortodoks Syria pertama yang dibina di luar India. Pada tahun 1984, Rev. Philip Thomas telah dijadikan sebagai paderi Ortodoks Malaysia yang pertama dan pada tahun 1987, Rev. Abraham Oman telah ditahbiskan, dijadikan sebagai paderi Ortodoks Malaysia kedua dan kemudiannya menjadi uskup gereja Ortodoks Malankara. Amalan penganut Kristian Ortodoks Syrian. Pengajian kitab penganut ini menggunakan Old Testament dan New Testament. Selain itu, uniknya pengajian mereka adalah mereka turut menggunakan kitab yang berbahasa Arman, iaitu bahasa Syria. Antara hari yang diraikan oleh mereka ialah Easter Egg dan juga Good Friday. Good Friday dipercayai adalah hari di mana Jesus disalibkan. Mereka bersembahyang sebanyak 7 kali, iaitu pada pukul 6 petang, 9 malam, 12 tengah malam, 6 pagi, 9 pagi, 12 tengah hari dan 3 petang. Selain itu, mereka juga turut berpuasa. Aktiviti penganut di Gereja Ortodoks Syrian Cathedral of Saint Mary de Theotokos. Selain daripada perkhidmatan mingguan yang diadakan, banyak aktiviti lain dijalankan oleh ahli gereja. Aktiviti pembaptisan dilakukan seperti biasa, seperti mana penganut mazhab Kristian yang lain. Setiap hari Ahad, para penganut akan datang ke gereja
bagi mendengar pengajian kitab. Sekiranya ruang utama gereja sudah penuh, para penganut mempunyai pilihan untuk pergi ke sebuah dewan kecil bersebelahan dengan gereja utama. Dewan kecil ini sesuai untuk golongan kanak-kanak dan orang tua kerana tempat ini disediakan kemudahan seperti tandas dan ruang yang luas. Kelas belajar Alkitab dijalankan untuk kanak-kanak pada hari Ahad. Di samping itu, wanita dan remaja kerap bertemu dalam doa dan meneruskan aktiviti sosial dan lain-lain bagi menyokong aspirasi gereja.